Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang dihormati penyelaras program Bengkel Pembentangan Kertas Cadangan KMPh, Puan Roslia binti Yusof, semua peserta Bengkel Pembentangan Kertas Cadangan KMPh serta hadirin yang dihormati sekalian. Selamat datang ke Saluran 2, Bengkel Pembentangan Kertas Cadangan KMPh 2022. Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana pada petang ini dapat kita bersama-sama menghadiri Bengkel Pembentangan Kertas Cadangan KMPh bagi tahun ini. Saya, Nurul Hidayah binti Kamardin, adalah moderator dan penjaga masa bagi Saluran 2. Sirih berlipat, sinih pinang. Sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang. Awal bismillah, pembuka bicara. Bengkel ini dirangka khusus bagi membantu para pensyarah dalam meningkatkan kualiti penulisan serta penghasilan laporan penyelidikan pendidikan yang tentunya dapat memberikan impak yang besar dalam kecemerlangan pelajar pada masa akan datang. Objektif Bengkel Pembentangan Kertas Cadangan ini adalah mempertingkatkan kualiti penghasilan kertas pelaporan R&D melalui pembengkelan, meningkatkan kemahiran serta pengetahuan para pensyarah dalam pelaksanaan kajian penyelidikan, memupuk budaya ilmu melalui perkongsian pengalaman serta amalan penyelidikan dalam kalangan pensyarah pelbagai unit, serta menambah baik serta menilai kembali kertas cadangan penyelidikan yang dihasilkan agar ia berada di landasan yang betul. Berikut adalah tentatif bagi bengkel petang ini. Terdapat 11 pembentang bagi saluran 2 dan juri penilai bagi saluran 2 ialah Dr. Saiful Anwar bin Alias dan Dr. Asmawati binti Muhammad Ali. Sedikit pengenalan ringkas berkenaan latar pendidikan Dr. Saiful Anwar. Beliau mengambil Doktor Falsafah Business Management UiTM. Seterusnya latar belakang pendidikan Dr. Asmawati binti Muhammad Ali. Beliau merupakan Doktor Falsafah dalam pengajian kurikulum dari UPSI. Untuk makluman semua pembentang, video pembentangan akan dihentikan selepas minit yang kelima. Kemudian pembentang perlu bersedia untuk menjawab soalan daripada juri selama 2 minit sekiranya ada. Juri akan memberi komen atau soalan pada pembentangan di ruangan chat YouTube Live dan pembentang atau ahli kumpulan perlu menjawab soalan di ruangan komen YouTube Live. Tanpa melengahkan masa, kita mulakan majlis kita dengan pembentangan yang pertama iaitu dari unit Sains Komputer, pembentang Aida Nur binti Johari James. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aida Nur binti Johari James dan juga rakan pekaji iaitu Puan Mariam binti Saad akan membentangkan tajuk kumpulan kami iaitu Metada, meningkatkan kemahiran topik metod bagi pelajar matrikulasi. Kajian kami untuk topik 3.0 Java Language dengan subtopik 3.5 metod dan menggunakan model Chemis dan McTaggart 1998 iaitu merancang, bertindak, memerhati dan mereflek. Kajian ini melibatkan pemikiran computational. Ini adalah kerana pemikiran computational adalah merupakan antara kemahiran pemikiran abad yang ke-21 yang amat penting untuk generasi masa hadapan bagi mendepani cabaran revolusi industri IR 4.0 dan juga sebagai kriteria pekerjaan yang diinginkan untuk IR 4.0.
Di samping itu, penggunaan video juga turut diselitkan kerana ianya banyak membantu pendidik untuk memudahkan aktiviti pengajaran di samping pelajar lebih berasa seronok untuk belajar. Dapatan melalui WhatsApp grup kelas, pengkaji mendapati bahawa pelajar memang menghadapi kesukaran bagi subtopik metod, di mana mereka menghadapi kesukaran untuk membezakan kedudukan method definition dengan method call. Mereka menghadapi kesukaran untuk mengenal pasti parameter dan juga argument. Dan juga ramai juga di antara mereka yang masih lagi tertukar dan keliru method definition dan method call, di samping tidak tahu bagaimana cara penulisan untuk method definition dan juga method call. Fokus kajian ini adalah supaya pelajar dapat menguasai kemahiran menulis method call dan juga method definition. Objektif kajian terbahagi kepada dua. Yang pertama, objektif umum bagi membantu meningkatkan kemahiran pelajar menulis method call dan method definition. Objektif khusus pula adalah seramai 70% pelajar berjaya menulis method call dan method definition. Kumpulan sasaran adalah terdiri daripada 82 orang pelajar kursus SC025, 49 pelajar sains fizikal, 33 pelajar sains komputer di mana terdiri daripada 26 pelajar lelaki, 56 pelajar perempuan daripada semester 2, sesi 2001-2022 Kolej Matrikulasi Pahang. Perancangan dan pelaksanaan tindakan, pengkaji menerangkan kaedah metada daripada 28 hingga 29 Mac 2022. Setelah itu, pelajar diberi masa selama 2 minggu untuk menghasilkan video dengan menggunakan kaedah metada, di mana mereka perlu submit di Google Classroom pada 11 hingga 12 April 2022 setelah masa 2 minggu tersebut tamat. Kaedah metada ini direka khusus untuk menyelesaikan masalah pelajar, iaitu mereka menghadapi masalah untuk menentukan kedudukan method call dan juga method definition. Yang kedua, mereka masih lagi keliru tentang cara untuk menulis method call dan method definition. Oleh itu, pengkaji telah menyelesaikan masalah tersebut dengan menggunakan pemikiran computational, iaitu pattern, di mana ianya digunakan untuk menentukan kedudukan method call dan juga method definition serta cara untuk menulis method call dan juga method definition. Seperti contoh, untuk langkah yang pertama, input statement, kedudukannya adalah berada di main method. Untuk langkah yang kedua, method call, kedudukannya berada di main method juga. Cara ataupun pattern untuk menulis method call adalah ianya berbentuk begini. Object name dot method name arguments. Untuk langkah yang ketiga, iaitu method definition, kedudukannya adalah berada di dalam method body, di mana pattern untuk menulisnya adalah terdapat return type, method name dan juga parameters. Jika terdapat pengiraan, maka proses statement diperlukan dan ianya juga kedudukan di dalam method body. Untuk langkah terakhir, iaitu output statement, terdapat dua situasi yang berbeza ataupun kedudukan yang berbeza bergantung kepada kes. Seperti contoh di sini, jika tidak terdapat return value, maka output statement akan berada di dalam method body. Tetapi jika terdapat return value, output statement akan berada di dalam main method. Ini adalah catagan yang menunjukkan perancangan dan pelaksanaan tindakan bagi kumpulan kami. Sekian, terima kasih.
Terima kasih diucapkan kepada Puan Aidanur binti James di atas pembentangan yang menarik sebentar tadi. Tanpa melengahkan masa, kita akan teruskan dengan pembentangan yang kedua. Dan untuk sesi pembentangan pertama yang tadi, jika ada sebarang soalan ataupun komen daripada pihak juri, bolehlah dikemukakan di ruangan komen. Dengan ini kita teruskan dengan pembentangan yang kedua, iaitu dari unit matematik, Cik Anisah binti Hanafi. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku pembentang pada hari ini iaitu Hanisah binti Hanafi dan ahli kumpulan yang lain iaitu Puan Zaini binti Ismail, Puan Jaharanita binti Husin, Puan Yusrina Asma binti Jamal dari unit matematik ingin membentangkan kertas cadangan R&D iaitu yang bertajuk Scaffolding dalam mencari persamaan bulatan secara digital. Ahli kumpulan kami telah bersepakat untuk memilih topik yang keempat iaitu conics dalam subjek matematik sains SM025 di mana subtopik yang kami pilih ialah persamaan bulatan. Kaedah scaffolding yang dipilih oleh kumpulan kami secara maya untuk menyelesaikan soalan persamaan bagi bulatan di mana pensyarah bertindak sebagai mentor dan menggalakkan pelajar berkomunikasi dan berani memberi idea secara lisan, bertulis dan gambar rajah. Dan medium yang digunakan untuk berkongsi idea ialah seperti Jamboard, WhatsApp, Google Meet dan juga Telegram. Kajian tindakan ini menggunakan kaedah model Chemist and McTaggart. Untuk refleksi PDP lalu, masalah ini dikesan hasil pemerhatian melalui kuis yang telah diberikan kepada pelajar, di mana pelajar sebelum menjawab soalan kuis, pelajar telah diberikan pendedahan berkaitan topik yang akan diuji melalui rakaman video. Dan antara kesilapan pelajar yang ahli kumpulan kami dapat kenal pasti ialah pelajar tidak dapat menterjemahkan kehendak soalan dalam bentuk gambar rajah dengan betul. Dan pelajar tidak dapat untuk menentukan jejari dan pusat bulatan daripada soalan. Pelajar juga tidak dapat mencari persamaan bulatan. Jadi fokus kajian kami ialah pelajar perlu memahami dan dapat menggambarkan gambar rajah bulatan untuk menyelesaikan soalan persamaan bulatan. Dan berdasarkan model pemikiran geometrik Van Hill, terdapat 5 tahap. Iaitu visualization, analysis, abstraction, deduction dan rigor. Kami dapati kesilapan pelajar ni masih berada di tahap pertama daripada 5 tahap tersebut. Jadi semua ini dapat dicapai oleh pelajar sekiranya pelajar diberi peluang untuk berkongsi idea matematik secara lisan, cara bertulis, dalam bentuk gambar rajah dan pelbagai kaedah lain. Kaedah pembelajaran secara digital yang sehala ini menyukarkan pelajar untuk mencapai kemahiran yang diperlukan. Jadi, kaedah scaffolding yang kami pilih yang didefinisikan oleh Wood, Bruner and Ross sebagai the process that enables a child to solve a problem, carry out task or achieve a goal which would be beyond his unassisted efforts perlu diintegrasikan ke dalam pembelajaran digital ini. Maka kajian tindakan ini adalah untuk menilai tahap keberkesanan kaedah scaffolding dalam PDP secara digital dan dapat meningkatkan pencapaian pelajar bagi mencari persamaan bulatan bagi topik conics. Objektif kajian kami iaitu objektif umum, pelajar dapat mencari persamaan bulatan. Untuk objektif khusus, 80% pelajar dapat menentukan jejari dan pusat bulatan selepas melukis gambar rajah bulatan. Dan 70% daripada pelajar 3 DSK 09B dapat mencari persamaan bulatan dengan betul, iaitu mendapat markah sekurang-kurangnya 7/10. Kumpulan sasaran ahli kumpulan kami ialah kelas tutorial 3 DSK 09 di mana bilangan sampel yang seramai 10 orang, 8 perempuan dan 2 lelaki.
Okey, dan untuk perancangan dan pelaksanaan tindakan kami bermula pada Januari 2022 iaitu perbincangan masalah isu pelajar. Seterusnya pada Februari kami buat penyediaan untuk tajuk pendahuluan, objektif dan metodologi, dan pada Mac iaitu ujian pra diadakan dan disemak, dan pada waktu ini juga kami adakan analisis ujian pra untuk mengenal pasti masalah. Dan pada April 2022, penyediaan bahan dokumentasi bagi pembentangan kertas cadangan peringkat jabatan dan kolej telah dilaksanakan. Okay, jadi itu sahaja dari kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Cik Alisah binti Hanafi di atas pembentangan yang menarik sebentar tadi. Jika ada soalan atau komen dari pihak juri, bolehlah dikemukakan di ruangan chat. Dan sekarang kita teruskan dengan pembentangan yang ketiga, iaitu dari unit Bahasa Inggeris, Cik Nur Firdaus binti Ramli atau Yusof. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum and salam sejahtera. First, I would like to introduce ourselves. My name is Nur Firdaus binti Ramli Elias Yusof and I will be the presenter today. And my other group member is Puan Hawa Abdul Hamid. Our research paper is entitled Using Brain Teasers to Enhance Inferencing Skills in Reading Comprehension. Introduction. Making inferences falls under the analyzing category according to Bloom's taxonomy, which is the fourth category. In this category, students are expected to make inferences and find evidence to support generalizations. Based on our experience, many students struggle to answer reading comprehension questions which require inferencing skills. Therefore, we have decided to use brain teasers to determine whether they can help students to enhance their inferencing skills. Reflection on previous teaching and learning. First, lecturer's self-reflection. The lecturer was myself. I noticed that my students were unresponsive and passive during online classes. When I asked them why, they cited reason that they were not prepared for lessons. I usually gave them notes or reading materials to be read before lessons, but only a few of them did so. Since students generally were passive in class, my group member commented that I had to dominate the lesson, so it became more lecturer-centered rather than student-centered. Our research focus is using brain teasers to enhance students' inferencing skills, particularly in the process of students learning and developing reading comprehension. We came out with two research objectives. The first one is to investigate the extent to which brain teasers enhance students' inferencing skills, while the second one is to investigate the effectiveness of using brain teasers to score well in their reading comprehension tests. Our target group is 24 two-year program students, which is from my class. This is our Gantt chart indicating the workflow of the research and the implementation of the idea. We have decided to use SOMAX model for our research. Right now, we have completed data collection. After this, we are going to proceed with data analysis and completing our report. So hopefully, we are able to do this within the time. That's all from us. Thank you. Terima kasih diucapkan kepada Cik Nur Firdaus atas pembentangan yang menarik sebentar tadi. Sekarang kita teruskan dengan pembentangan yang keempat dari unit pengurusan perniagaan, Encik Kamdi bin Ghazali.
Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh. Hari ini kumpulan kami, kumpulan Pusat Perniagaan yang diketuai Encik Hamdi Ghazali, Encik Saiful Anwar alias Encik Saliza Sidit dan Puan Nur Azah Hashim akan membentangkan kertas cadangan penyelidikan kami yang bertajuk penggunaan poster digital dalam meningkatkan kemahiran mengerti fakta paduan pemasaran dalam kalangan pelajar khusus pengurusan perniagaan. Pendahuluan di mana pengurusan perniagaan 2 ataupun AP025 ini memerlukan pelajar memahami dan menguasai konsep penting bidang pengeluaran, pemasaran dan perniagaan antara bangsa. Jadi masalah yang dihadapi adalah pelajar tidak berupaya menguasai fakta dan konsep-konsep penting dalam topik paduan pemasaran yang merupakan topik penting dalam PSPN. Keperluan kajian pengetahuan asas dalam paduan pemasaran yang perlu dikuasai oleh pelajar supaya lebih mudah untuk menggunakannya bersama bidang perniagaan lain seperti pengurusan, keuangan, pengurusan sumber manusia, keusahawanan dan pengurusan perniagaan. Refleksi PDP yang lalu, tinjauan pensyarah, pelajar tidak memahami soalan kajian kes dan juga tidak dapat memberikan fakta yang betul daripada situasi yang dinyatakan dalam kajian kes, di mana pekaji 1 menyatakan pelajar keliru antara peringkat kematangan dan kemerosotan dalam kitaran hayat produk. Kaji 4 pula, pelajar saya tidak berupaya menghurai maksud produk mudah beli. Dari aspek pelajar, pelajar dibebani dengan pelbagai konsep dan fakta tentang paduan pemasaran yang banyak merangkumi aspek produk, penentuan harga, promosi dan pengedaran. Oleh itu, pelajar mudah berasa bosan dan kurang berminat. Faktor-faktor lain, sikap pelajar yang gemar mengulang kaji pada minit-minit terakhir sebelum ujian menyebabkan pelajar tidak dapat menyerap banyak fakta. Dalam masa yang sama, mereka banyak menghabiskan masa bersama gadget seperti telefon bimbit dan komputer riba. Objektif kajian umum meningkatkan keupayaan pelajar menguasai fakta dalam soalan kajian kes paduan pemasaran bagi memastikan mereka memperolehi grade A dalam peperiksaan PSPN. Objektif khusus pula dibagi kepada 3 seperti yang tertera di slide. Fokus kajian untuk meningkatkan kemahiran mengerti fakta, di mana kajian ini memberi fokus kepada cara meningkatkan kemahiran pelajar untuk mengerti fakta dan huraian bagi topik paduan pemasaran supaya dapat menjawab soalan dengan baik dengan menggunakan BBN yang lebih menarik. Iaitu meningkatkan daya ingatan dan minat pelajar terhadap paduan pemasaran dengan menggunakan alat bantu mengajar yang lebih baik. Ini dibuktikan melalui kajian Christopher 2009, Nofaliza dan Muhammad Zazri 2016. Penggunaan poster digital dapat meningkatkan keseronokan kepada pelajar, terutamanya apabila mereka sendiri dapat mengendalikan bahan bantu mengajar tersebut. Ini dinyatakan oleh Nuriati AL 2015, Adnan dan Khairuddin 2012. Kumpulan sasaran dalam kajian ini adalah 2A08, iaitu pelajar-pelajar tutoran yang terdiri daripada 8 lelaki dan 15 perempuan yang membawa kepada jumlah keseluruhannya 23 pelajar. Rasional tutoran ini dipilih kerana pelajar yang ini adalah pelajar sederhana dan agak lemah dalam pencapaian PSPN 1 dan tidak berupaya menjawab soalan ujian diagnostik yang diberikan dengan baik. Ini adalah perancangan tindakan yang dilaksanakan oleh kumpulan kami. Ini adalah model
model kajian tindakan kami yang menggunakan model Chemist and Math Target 1998 yang ada 4 langkah. Okey, tinjauan awal di mana kami menggunakan kaedah pemerhatian bagi mengamati tingkah laku pelajar semasa sesi PDP dijalankan, iaitu pengkaji memberi perhatian terhadap reaksi pelajar melalui penyualan soalan, perubahan emosi, bahasa badan, suasana dan keceriaan, diikuti dengan ujian pra dan ujian pasca yang diberikan kepada kumpulan sasaran untuk mengesan sejauh mana kefahaman dan ingatan mereka tentang topik paduan pemasaran daripada aspek produk, penentuan harga, promosi dan pengedaran. Dan ketiga, temu bual, iaitu satu sesi temu bual berstruktur dilaksanakan untuk mengesan sejauh mana keberkesanan tahap kefahaman, daya ingatan dan reaksi pelajar apabila mereka menggunakan poster digital. Beberapa soalan dikemukakan dan pelajar cuba menerangkan perasaan dan pandangan mereka. Okey, perancangan dan pelaksanaan tindakan dalam poster digital seperti di paparan. Okey, perancangan dan tindakan aktiviti PDP di mana sebelum memasuki kelas, pensyarah menyediakan beberapa poster digital bagi topik paduan pemasaran terlebih dahulu dengan menggunakan aplikasi Canva. Poster-poster ini dimuatkan pula dalam aplikasi Padlet yang akan digunakan semasa PDP secara talian bersama pelajar. Ini adalah pelaksanaan aktiviti 1. Langkah-langkah pelaksanaan seperti daripada urutan nombor 1 hingga nombor 8. Manakala pula ini adalah pelaksanaan aktiviti 2. Langkah-langkah pelaksanaan daripada nombor 1 hingga nombor 9. Ini adalah contoh hasil daripada PDP, iaitu contoh poster digital yang telah dihasilkan oleh pelajar. Dan ini adalah contoh aktiviti pembentangan poster digital pelajar, di mana setiap poster ada soalan-soalan bersamanya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Encik Kamdi bin Ghazali di atas pembentangan sebentar tadi. Maka dengan ini kita teruskan dengan pembentangan yang seterusnya, iaitu dari unit Bahasa Inggeris, Encik Muhammad Syukri bin Saleh. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum and good day. I bid to all. My name is Muhammad Syukri bin Saleh as the presenter for the group. Now, allow me to present the topic of our action research paper, which is promoting the use of critical thinking through songs via social media platforms. Before I proceed, allow me to state the name of the other fellow group members. The group consists of Nur Haslina binti Nuruddin, Siti Wahida binti Suhaimin, Sharifah Nur binti Said Muhammad Al-Habshi, and I as the presenter. For the presented introduction, the participants, namely the 18-year-old matriculation college students who studying in 2-semester program, are required to study speaking, reading, writing, and listening. And the student performance we will assess using English Performance Indicator, or EPI, and eventually will be graded accordingly based on CEFR band. The target group for the research would be the tutorial class 4DSH16. From the lecturer's observation in class, especially when they were taught teaching reading and speaking skills, most of the students were not able to think independently, clearly,
and rationally on certain issues. Thus, it certainly shows that students' lack of critical thinking skills. Therefore, critical thinking must be part of all the skills, especially listening, as one of the important skills in English language. It is believed that critical thinking should be promoted to students in order to let them be self-guided, self-disciplined in making a well-informed decision. In this research, Kurt-Lewin action research model is applied as it suits the program of this action research planning. This research focuses entirely on action, how to promote the use of critical thinking through songs via social media platform. We go next to reflection of the previous lesson. Lecturer reflection. There are 4 skills that were stated earlier to be taught for the students, namely listening, speaking, reading, and writing, that need to be taught to students for the whole semester. Having prepared a lot of activities, the lecturer thinks that it is mighty important to instill the element of critical thinking in the lessons given to students. From the observation in class, especially while teaching reading and speaking skills, the lecturer has identified that most of the students were not able to think independently, clearly, and rationally on certain issues. Majority of them just look at certain issues literally without being able to reflect on an idea or problem, or to apply reason as well as to make connection between ideas. In addition to that, some of the students opt to be passive learner and refuse to take part in any discussion during class time. Students' reflection. Based on the observation in class, most of the students do not really practice the critical thinking skill in their lesson. Some of the students do not even have curiosity to explore and ask questions regarding the lesson in classroom. Most students also do not show their interest in expanding their knowledge and depend solely on the lecturer to think for them. And then we go next to reflection on other aspects. It is identified that the student's attitude believed to be one of the reasons that affect students' critical thinking. They seem to not really realize the importance of having the critical thinking skill in order to prepare themselves for the future, such as boosting career aspects, promoting self-confidence, as well as enhancing creativity and curiosity. Next, we go to reflection of the previous lesson. The lecturer tried to promote the critical thinking skill in reading activities by sharing a video and also an article regarding a topic that can be discussed openly. The students were supposed to watch the video and read the article, then try to identify the issue or ideas based on that. Later, some questions were asked by the lecturer in order to see the students' responses, whether they managed to reflect on an idea or to make connection between ideas. Unfortunately, majority of the students were not able to think critically and depend on the lecturer's responses. Some of them even refused to take part in the discussion because they might think that the topic is quite heavy for them to comprehend. Due to that, the lecturer thinks that it might be interesting if the activities to promote critical thinking skill among students are based on social media platforms as the learning tool, and the communication on heavy issue is done in more interesting way. Let's go to the focus of the study. The research would like to explore and to study the concept of critical thinking in interpreting song lyrics by giving opinion in classroom. Critical thinking, according to the researchers, is crucial in forming an intelligent mind for lifelong learning through the use of language. The objective of the study. The objective of the study is to engage students in critical thinking mode to give opinions by eliciting non-opinions or responses to the lyrics of the chosen songs. Let's go to the target group. The target group is chosen among 2 semester students in order to prepare themselves by instilling the critical thinking skill element for the future. We then move on details of the target group. The student consists of 26 students of tutorial class 4DSH16,
Sistem 2 Semester or SDS of College Matrikulasi Pahang. The group consists of 5 boys and 21 girls, 22 Malays, 2 Indians and 2 Chinese students. We move on to planning and implementation. Preliminary data collection. Based on qualitative approach, observation in class through question and answer session, students are passive and very reserved, not portraying confidence to be critical in their thoughts. Teaching and learning activities. By use of song as the main activity and group work among students. And strategy applied. Number 1, collaborative learning or group work. Number 2, the group later share their opinions on the lyrics of the chosen song. And then later on, the lecturer will engage and prompt more questions. Now, this will display students' creativity in interpreting the lyrics according to their point of views. Songs lyrics like poetry, which can be interpreted in many layers. The technique of lyric interpretation will provide the situation for students to start their own inquiry, or inquiry-based learning, or known as active learning, instead of just relying on lecturer's opinion. That will be the end of the presentation. Terima kasih diucapkan kepada Encik Muhammad Sukri bin Saleh di atas pembentangan sebentar tadi. Kini tibalah masanya untuk kita teruskan dengan pembentangan yang ke-6, iaitu dari unit Sains Komputer, Puan Muziana binti Musa. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Saya Muziana binti Musa dan rakan pengkaji Rusmawati binti Alias daripada unit Sains Komputer KMPh ingin membentangkan kertas cadangan kami bagi kajian yang bertajuk meningkatkan prestasi pelajar dalam melengkapkan program Java menggunakan kaedah CDIPO bagi kursus Sains Komputer. Sebagai pendahuluan, pendidikan tindakan ini adalah untuk melengkapkan prestasi pelajar dalam melengkapkan program Java menggunakan kaedah CDIPO bagi kursus Sains Komputer. Kebiasaannya pelajar akan menyelesaikan soalan dengan menggunakan kaedah mengingat dan seringkali tersilap dan tertinggal kod yang diperlukan dalam sesebuah program. Kajian ini dijalankan pada semester 2 bagi subtopik bahasa Java dan diselaraskan kepada kelas 3 DSK 11 dengan penglibatan 16 orang subjek kajian. Data dikumpulkan melalui pemerhatian, temu bual, soal selidik dan ujian sebelum serta selepas kaedah CDIPO. Kami menggunakan model Stephen Chemis dalam kajian, di mana model ini telah memperkenalkan pendekatan yang terdiri daripada 4 langkah, iaitu merancang, bertindak, memerhati dan refleksi. Sepanjang tempoh mengajar subtopik bahasa Java di dalam kursus Sains Komputer, pengkaji menghadapi beberapa masalah untuk memberi kefahaman kepada para pelajar. Seringkali para pelajar akan melakukan kesalahan sewaktu menukarkan maklumat dari sudut kod atau flowchart kepada bahasa Java dan seterusnya menyebabkan mereka gagal untuk mendapatkan markah penuh bagi subtopik ini dalam PSPM. Ini dapat dilihat melalui pemerhatian yang dilaporkan dalam laporan ujian 1 yang telah dilaksanakan pada pertengahan Februari 2022. Data menunjukkan daripada keseluruhan pelajar yang diajar oleh pengkaji, 50% daripada pelajar ini mendapat markah di bawah 50. Fokus kajian. Pengkaji telah menganalisis soalan-soalan dalam UPS dan PSPM sebelum ini. Didapati soalan yang melibatkan subtopik bahasa Java adalah merupakan soalan yang wajib ditanya
Oleh itu, jika para pelajar dapat menguasai subtopik ini, ia akan memberikan peluang kepada pelajar untuk meningkatkan peratus keputusan mereka. Masalah utama yang dapat dilihat adalah pelajar tidak dapat menghubungkait maklumat dengan betul, tidak mengingati susunan kod bahasa Java, tidak dapat menulis kod dengan betul. Objektifnya adalah kajian ini bertujuan untuk membantu pelajar meningkatkan prestasi dalam melengkapkan program Java menggunakan kaedah CDPO dan juga meningkatkan pencapaian kelulusan mata pelajaran sains komputer. Objektif khusus yang pertama dapat membantu sekurang-kurangnya 80% pelajar menyusun atur kod bahasa Java dengan menggunakan kaedah CDPO. Yang kedua, dapat meminimumkan kesalahan pelajar sewaktu menukarkan algoritma pseudocode atau flowchart. Dapat meningkatkan bilangan pelajar yang boleh menjawab dengan tepat bagi soalan subtopik bahasa Java. Kumpulan sasaran ini adalah terdiri daripada 16 orang, di mana 3 orang pelajar lelaki dan 13 orang pelajar perempuan, dan kesemuanya adalah pelajar Melayu. Pemilihan subjek kajian adalah disebabkan oleh kegagalan pelajar tersebut mendapatkan markah yang lebih tinggi berbanding kelas lain yang diajar oleh pengkaji dalam ujian 1. Ini adalah chart, perancangan daripada Disember 2021 sehinggalah Mei 2022. Perancangan dan pelaksanaan tindakan. Jenis data yang akan dikumpulkan adalah berbentuk kualitatif dan kuantitatif. Instrumen yang kami gunakan adalah melalui pemerhatian dan ujian. Kaedah pemerhatian, instrumen yang digunakan adalah senarai semak dan temu bual. Pemerhatian mepandukan senarai lengkap terhadap tugasan tutoran yang telah diberikan kepada pelajar. Kaedah ujian pra dan ujian pasca juga digunakan untuk menguji tahap kefahaman pelajar. Berdasarkan pemerhatian tugasan tutoran, markah ujian 1 telah dijadikan nilai mula kajian. Didapati 50% pelajar mendapat markah kurang daripada 50. Ini membuktikan pelajar memerlukan bantuan untuk menguasai kemahiran menyusun kod bahasa Java. So ini adalah salah satu contoh program Java yang penuh. First example, accept 3 marks from user, calculate and display the average mark. Ini adalah structure for sequence. Yang mana CDPO ini adalah C. C for creating object. Ni object dia in. Then declare mark 1, mark 2, mark 3 and average as a double. I input statement. Mark 1, mark 2, mark 3 ni input statement dia ini. Process calculate average. Then O is output statement. Nak keluarkan output. Ini adalah contoh yang kedua. Yang di mana soalan ini masih juga menggunakan CDPO. Pengkaji menggunakan bahan PowerPoint untuk menerangkan kaedah CDPO. Strategi pengajaran yang dilaksanakan secara kolaborasi yang mana pensyarah menunjukkan 5 item iaitu C, I, D, P, O yang mesti ada dalam membina sebuah program Java yang lengkap. Inovasi yang digunakan dalam menerangkan kaedah CDPO adalah dengan penggunaan akronim yang mudah untuk diingati. Teknik ini digunakan kerana penggunaan akronim adalah satu teknik yang popular. Ini disokong melalui kajian oleh Umi Fairuz dan Fasinda Abdul Halim 2018. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Puan Muziana binti Musa di atas pembentangan yang menarik sebentar tadi. Maka dengan ini, kita teruskan dengan pembentangan seterusnya iaitu pembentangan yang ke-7 dari unit matematik oleh Puan Sonita binti Sudin. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Dan salam sejahtera, saya Sonita binti Sudin mewakili 2 orang lagi ahli kumpulan iaitu Masita binti Zakaria dan Puteri Maisarah binti Megap Muhammad Mentaha
akan membentangkan proposal kajian tindakan bagi kumpulan kami yang bertajuk meningkatkan kemahiran pelajar untuk menginterpretasikan istilah mean dan median yang diguna pakai dalam topik data description dengan menggunakan analisis data UPS 1, UPS 2 dan UPS 3. Sebagai pendahuluan, data description dipilih sebagai topik kajian kami kerana saban tahun kami mendapati sebahagian besar pelajar kelas tutoran menghadapi masalah untuk menginterpretasikan istilah mean dan median ke dalam permasalahan yang diberi. Kami telah memilih model Chemist and McTaggart 1988 sebagai model kajian tindakan kami kali ini. Tajuk kajian tindakan ini dipilih setelah kami mendapati para pelajar boleh mengira nilai mean dan median berdasarkan kaedah dan formula yang diberi, tetapi kurang mahir dalam menginterpretasikan dua istilah tersebut ke dalam permasalahan yang dikemukakan. Kajian ini berfokus kepada pengetahuan asas bagi topik data description yang terkandung dalam silibus SDS dan SES Kolej Matrikulasi. Kami bersetuju untuk memberi penekanan kepada istilah mean dan median. Hal ini kerana istilah mean dan median merupakan antara istilah asas dalam topik berkenaan. Kefahaman terhadap istilah-istilah ini adalah penting untuk membantu pelajar membuat konklusi terhadap taburan data yang dikumpul. Objektif kajian ini adalah untuk meningkatkan kemahiran pelajar dalam menginterpretasikan istilah mean dan median. Kemahiran ini tidak hanya tertumpu kepada mengira nilai mean dan median, tetapi juga mendorong pelajar untuk memahami taburan data dalam situasi sebenar kehidupan. Kumpulan sasaran bagi kajian ini. Kajian ini dijalankan terhadap 20 orang pelajar SDS semester 2 dan pelajar SES semester 4 yang dipilih secara rawak dalam kalangan pelajar kelas 6 DSH 22A, 9 DSH 37A dan 11 DSH 43A. Pelajar SDS mempelajari topik data description semasa semester 2 program matrikulasi, manakala pelajar SES mempelajarinya dalam semester ke-4. Perancangan dan pelaksanaan tindakan bagi kajian kami bermula dengan penemuan masalah selepas PDP topik data description bermula, iaitu sekitar minggu ketiga bulan Mac 2022. Pada minggu keempat, kami bertiga selaku pengkaji telah mengadakan perbincangan kali pertama. Pada minggu seterusnya, kami telah membuat tinjauan masalah termasuklah pemerhatian, temu bual ke atas pelajar dan ujian pra ke atas pelajar sasaran. Daripada tinjauan masalah, kami membuat analisis dapatan. Seterusnya, membuat keputusan untuk mengadakan intervensi dan ujian pasca. Sekarang ini kami sedang membuat analisis ujian pasca. Begitulah berakhirnya sesi pembentangan proposal kajian tindakan daripada kumpulan kami. Harapan kami supaya kajian ini akan memberi lebih makna kepada nilai mean dan median yang diperolehi daripada pengiraan.
Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Puan Sonita binti Sudin di atas pembentangan sebentar tadi. Maka dengan ini kita teruskan dengan pembentangan yang ke-8 dari unit Bahasa Inggeris iaitu oleh Puan Zakiah Hanim binti Ishak. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum. I am Zakiah Hanim binti Ishaq, representing my two other group members, Zuraisha binti Zukri and Nuzahana binti Zaino, to present our R&D proposal. The title of our research is The Effects of Substitution Table and Word Wall Ensemble Activities on Students' Ability to Construct Complex Sentences, and this is for writing paper. We are using Chemist and McTaggart model, and the research purpose is to promote students' interest and understanding in accurate complex sentence writing, our assumptions, values and belief, appropriate materials and chances to explore different types of activities that are paced at a suitable level of proficiency would be of great support in students' learning process. Reflections of previous teaching and learning activities. Students had difficulties in constructing complex sentences, especially in using dependent clauses correctly, and the teacher resorted to teaching basic grammar rules to students. The students are expected to demonstrate listening, speaking, reading and writing skills as proficient English language users in both academic and social contexts up to B2 level in the Common European Framework of Reference or CEFR. B2 CEFR level is Upper Intermediate Learner of English. We have a few problem statements. Number 1, difficulties in the placements of dependent clauses in complex sentences. Number 2, repetitive incorrect write-ups despite explanation given by the teacher. Number 3, only the more proficient students were able to comprehend the requirements of writing complex sentences. And number 4, the less proficient students resorted to using the trial and error methods when constructing complex sentences. These are some sample structure errors that students did when they form complex sentences. In both examples, the students had trouble in forming dependent clauses where they had problem in using a clause that begin with a who as determiner. This shows that the students were able to construct simple sentences successfully, but had problem in constructing the correct sentence structure in order to make the whole sentence as a complex sentence. The aim of this action research was to compare the learner's performance level while learning to write complex sentences using activities like substitution tables and word wall ensemble. The first research objective is to determine students' performance level in complex sentence structure, writing lessons using substitution table activities. Number 2, to explore students' performance level in complex sentence structure, writing lessons using word wall ensemble activities. And number 3, to ascertain students' opinion on the usefulness of substitution table and word wall ensemble activities in learning complex sentence formation. Our target group is System 4 semester SES students, and there would be 20 numbers of participants, and their level of CEFR is mixed level ranging from A2 to B2 proficiency level, which is low to intermediate language proficiency. The initial data collection. Number 1, reintroduce basic grammar rules to students. Number 2, use sentence box. Words, phrases and clauses used must match the grammatical items. And number 3, 90% of students incorrectly place the dependent clauses. In Cycle 1, the students were unable to identify and differentiate parts of sentences, which is independent versus dependent clauses. Number 2, we plan a 2-hour lessons which will induct students to use substitution table. Number 3, for pre-activity, the students revise simple and compound sentences and dependent clauses. For while activity,
The students used substitution table to write sentences by adding dependent clauses. For pose activity, students attempted to write 10 complex sentences using substitution table, and for enrichment activity, reviewed students' answers and interviewed students on the use of substitution table. In Cycle 2, during the interview, students reported the use of substitution table helped to write complex sentences correctly, but tended to be dry and boring over time. And the students inquired on any interactive activities they could try online. Number 2, planning included the word wall unjumble activities in the lesson and use of available game template that closely mirrors complex sentence formation activities. Number 3, for pre-activity, students reuse substitution table to construct complex sentences. For while activity, lecturer introduced word wall unjumble activities and showed example to familiarize students with the activities. For pose activity, students attempted to use the template to construct 10 complex sentences. And for enrichment activity, lecturers interviewed students on the use of word wall unjumble to form complex sentences. These are the bibliographies, and thank you for watching. Terima kasih diucapkan di atas pembentangan yang menarik oleh Puan Zakia Hanim sebentar tadi. Maka dengan ini, kita akan teruskan majlis kita dengan pembentangan yang ke-9 iaitu dari unit matematik Puan Nurul Hidayah binti Abdullah. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Kumpulan kami bakal membentangkan kajian asas bertajuk Persepsi Pelajar SES KMPh terhadap penggunaan YouTube sebagai medium PDP bagi topik Application of Integration. Kumpulan kami dianggotai oleh 4 orang, diketuai oleh Puan Syariza Fazliana binti Mak Yusof, Puan Nurul Hidayah binti Abdullah, Cik Nurul Azhani binti Syamsuddin dan saya sendiri sebagai pembentang Nik Nur Nadiah binti Nik Mustafa. Terdapat 9 isi kandungan yang akan dibentangkan pada hari ini. Latar belakang kajian. Kita ada 4 latar belakang kajian. Okey, seperti persiapan pelajar ke Institut Pengajian Tinggi dan bidang pekerjaan. Okay, pelajar tidak dapat mengekalkan prestasi, masalah pembelajaran, tidak suka berbincang, sukar faham kuliah, tidak tahu mengambil nota. Ya, pelajar perlu kukuhkan pengetahuan asas, keperluan untuk menghabiskan sukatan, sistem berorientasikan peperiksaan, terikat dengan banyak tarikh akhir, laluan kepada kuis, ujian, tugasan dan program kolej, serta kaedah konvensional, topik agak mendata dan kurang menarik, kurangnya usaha mengintegrasikan teknologi dalam PDP. Wan Ruhaizah Adila dan Hamshimah 2019. Penyataan masalah di sini, kami olah daripada 3 jenis iaitu masalah pelajar sendiri, daripada laporan kerja calon dan juga daripada analisis keperluan iaitu aras kesukaran topik DM 025. Berkenaan masalah pelajar, pelajar kurang minat dan tidak menguasai topik Application of Integration diambil dari Pramutia, Sulaiman dan Wahyudin 2018. Kajian ini menunjukkan bahawa kesukaran pelajar mengenal pasti jejari objek berputar, gagal melakar graf dan seterusnya, tidak dapat menentukan luas serta isi padu kawasan berlorek. Farida dan Irham 2017. Daripada laporan kerja calon bermula dari 2016-2017, tidak memberi jawapan dalam bentuk koordinat, kemahiran terhadap paksi yang salah, formula isi padu yang tepat. 2017-2018, pelajar silap memilih fungsi yang mewakili kawasan berlorek, salah memilih limit ataupun had, pelajar menggunakan tupai dalam formula isi padu.
2018-2019 pelajar gagal mendapatkan fungsi yang betul bagi menghitung luas bawah graf. 2020-2021 tidak dapat mencari koordinat dengan tepat dan 30% pelajar tidak dapat menghitung luas rantau R. Ini merupakan analisis kita lihat kedapatan daripada analisis aras kesukaran daripada pelajar. Pelajar mengatakan ini adalah topik-topik yang bakal disoal di dalam PSPM. Terdapat 5 topik dan pelajar 56.25% pelajar setuju bahawa application of integration merupakan topik yang sukar untuk mereka pelajari. Dan pensyarah pula juga setuju, seramai 87.5% pensyarah mengatakan bahawa application of integration merupakan topik yang sukar diajar. Objektif dan persoalan kajian. Bagi objektif untuk membuat analisis aras kesukaran topik kursus TM025 dalam kalangan pelajar SES, persoalan kajiannya adalah apakah dapatan analisis aras kesukaran topik kursus matematik DM025 dalam kalangan pelajar SES KMPh sesi 2021-2022. Dan bagi mengukur objektif untuk mengukur persepsi pelajar SES terhadap penggunaan YouTube pula, persoalan kajiannya adalah apakah tahap persepsi pelajar SES terhadap penggunaan YouTube bagi topik application of integration. Rangka konseptual kajian untuk pensyarah, pensyarah akan menggunakan YouTube sebagai strategi PDP bagi topik application of integration, dan kemudiannya pelajar pula akan menilai, akan membuat persepsi terhadap penggunaan YouTube tersebut sebagai medium bagi mereka memahami topik application of integration. Daripada situ pelajar akan dinilai bagaimanakah motivasi mereka, minat mereka dan kefahaman mereka. Kepentingan kajian kami olah di sini, kami bahagikan kepada 3, iaitu pelajar, bagaimana video-video tersebut dapat memberi rangsangan motivasi dan minat pelajar terhadap topik application of integration, dan daripada video tersebut juga pelajar akan diberi pendedahan terhadap kepelbagaian sumber pembelajaran selain nota pensyarah. Daripada pensyarah pula, untuk pihak pensyarah, mereka boleh menambah baik pendekatan pengajaran dan terdapat banyak kelebihan mengajar menggunakan YouTube, dan juga pensyarah dapat mengenal pasti bahan pengajaran yang sesuai dengan tahap kebolehan pelajar. Untuk pihak bahagian matrikulasi, ini merupakan amalan pengajaran baik di Kolej Matrikulasi dengan penggunaan video, dan juga ini merupakan perancangan strategi pengajaran. Penggunaan video merupakan salah satu perancangan strategi pengajaran. Okey. Ini tinjauan literature daripada program matrikulasi, pembelajaran kelas dan juga PDP bagi topik application of integration. Metodologi kajian kami terbahagikan kepada 4, iaitu reka bentuk menggunakan tinjauan ataupun survey. Untuk lokasi dan populasi pula, di Kolej Matrikulasi Pahang membabitkan pelajar SES yang berpopulasi 827 orang. Bilangan sampelnya adalah 163 orang, membabitkan 6 kelas. Instrumen, kami melakukan soal selidik, beberapa soal selidik. Yang pertama, untuk menilai analisis kesukaran. Yang kedua, bagi menilai persepsi pelajar terhadap penggunaan YouTube bagi topik application of integration. Kajian rintis dan kesahan dilakukan terhadap pelajar SES, iaitu kumpulan pensyarah A bagi Kolej Matrikulasi Pahang, dan kesahan soal selidik membabitkan 3 orang pakar. Ini merupakan prosedur pengumpulan data, menjalankan analisis keperluan, sediakan
kesahan melalui soal selidik, mendapatkan kesahan soal selidik, dapatkan populasi kajian, dapatkan sampel dan menjalankan uji rintis, menganalisis uji rintis dan menambah baik soal selidik, pelaksanaan kajian iaitu penggunaan YouTube bagi topik application of integration, takbirkan soal selidik persepsi, analisis data, kemudian penulisan laporan. Untuk analisis data, bagi persoalan kajian, apakah dapatan analisis asas aras kesukaran topik kursus matematik di M025 dalam kalangan pelajar SES KMPh sesi 2021-2022, instrumen kajiannya adalah soal selidik, analisis data deskriptif berbentuk peratus. Bagi persoalan kajian, apakah tahap persepsi pelajar SES terhadap penggunaan YouTube bagi topik application of integration, instrumen kajiannya adalah soal selidik persepsi, analisis data berbentuk deskriptif melibatkan peratus, min dan sisihan piawai. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Puan Nik Nur Nadia di atas pembentangan yang menarik sebentar tadi. Maka dengan ini kita akan teruskan dengan pembentangan yang ke-10 iaitu dari unit Bahasa Inggeris oleh Puan Ainur Nazli binti Abdul Rahman. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum and good day everyone. I'm Puan Ainur Nazli binti Abdul Rahman. Would like to present our fundamental proposal entitled Enhancing the Reading Skills of Skimming and Scanning through Kahoot. These are my team members, Puan Zuraisha binti Zukri, Mr. Abdul Aziz bin Paimin, and Mr. Mahid bin Masalua. This is our Gantt chart. For the abstract, this purposive sampling quantitative research utilizes the unified theory of acceptance and use of technology UTOP framework and aims to determine the enhancement of students' skimming and scanning skills in web reading performance through Kahoot. The findings will reveal whether the treatment of Kahoot has positive effects on the students' skimming and scanning skills, resulting in overall better reading skills regardless of the student's gender. A set of questionnaires will also distribute to collect more in-depth data on how Kahoot will help the students improve their skimming and scanning skills. For the introduction, the aim of the Matriculation Division of the Ministry of Education, BMKPM, is to produce students who will be qualified to enroll into the critical courses, namely in the fields of science, technology, and accountancy at the tertiary level. With this aim, the students' good proficiency in the English language become enormously important. A quick glance at their results revealed that one of the most problematic areas was the reading paper. Therefore, the use of Kahoot with high engagement, perception, and positive attitude of the students can influence their reading comprehension achievement. For the problem statement, at the matriculation level, the students might be excellent in their core subjects, but the same thing cannot be said in their proficiency in the English language. One of the ways to gauge the students' level of proficiency in English is through the Malaysian University English Test, MUAT results, especially in reading. The inclusion of online applications, that is Kahoot, yield a better learning experience to the students, making them more engaged in the process of teaching and learning of the skimming and scanning skills, which ultimately improve their overall reading comprehension and performance. For the research questions, RQ1, does Kahoot significantly improve students' skimming and scanning skills? RQ2, do the reading test scores differ significantly between male and female students? RQ3, what is the students' perceptions of the use of Kahoot for skimming and scanning skills? RQ4, what is the students' acceptance of the use of Kahoot for skimming and scanning skills? For the objectives,
to determine the effects of Kahoot in enhancing students' skimming and scanning skills, to determine whether there is any significant difference in terms of male and female students' skimming and scanning skills when using Kahoot, to determine the students' perceptions of the use of Kahoot for skimming and scanning skills, and last but not least, to determine the students' acceptance of the use of Kahoot for skimming and scanning skills. For the hypothesis, HO1, there are significant differences in students' skimming and scanning skills when treated with Kahoot application. HO2, there are significant differences in the students' reading test scores between male and female students. HO3, the students' perceptions of the use of Kahoot for skimming and scanning skills are good. HO4, the students' acceptance of the use of Kahoot for skimming and scanning skills are good. The significance of the study, the effects of the Kahoot application is very significant and good because the lecturer's involvement was able to improve students' weaknesses during the skimming and scanning lessons. Students can relate visuals to comprehending the text that they are reading, especially when they have no basic knowledge about it. This is our research framework for the literature review. According to Krishnan, Eisen, Yakub, and Value 2019, MUET is used extensively to determine future tertiary students' English language proficiency. According to Jamia and Faiza 2020, reading is vital among students, and educators should play a more significant role in motivating students to read. Kalogianakis, Papadakis, and Zompakis 2021 cited that the implementation of gamification in education has attracted many researchers to increase engagement and achieve learning more effectively. This is our conceptual framework. We use the unified theory of acceptance and use of technology UTAUT, Venkatesh 2003. UTAUT conceptual framework has attracted the attention of many scholars since being proposed in 2003. It is recognized as a relatively mature model for studying the adoption of information systems. Various scholars have adapted the UTAUT to study the technology acceptance and gamification usage. According to Komatz and Oz, 2021, one way of implementing gamification in the classroom can be done through Kahoot application. In other words, UTAUT is adopted for measuring the students' acceptance of gamification as a technology in their daily academic lesson. That is why we use UTAUT conceptual framework for our research. For methodology, we use quantitative study, purposive sampling, quasi-experimental design. The design of the experiment is the one-group pre-test, post-test design. For the population and sampling, there will be 52 one-year program PhD students from 3DSF 11 and 2A09 and 48 students from 3DSK 10 and 3A 18 put in the experimental and control group respectively. Our research instrument, the test instruments will adapt from the 2021 Malaysian University English Test Papers, Session 1, Session 2, and Session 3. Only Part 1, Questions 1 to 4 from each session will be taken and adapted as the pre-test and post-test instruments. The questionnaire will use to gauge students' perception and acceptance of the use of Kahoot in helping them to understand the skimming and scanning lessons. This is a sample of MUET Paper 3, Session 1, 2021. Analysis of data procedure. We use the statistical package for science social SPSS using PET samples t-test. Dependent samples t-test we use to analyze the difference in reading scores between male and female students that were treated with Kahoot application. Data collection procedure. The pre-test and post-test items were used to measure students' ability to apply the skimming and scanning skills, to answer multiple choice questions,
Both groups will be given a pretest to find out their proficiency level before the treatment and a post-test to determine the effects of the treatment. The pretest and post-test instruments will consist of 12 multiple-choice questions, which require the students to apply their skimming and scanning skills to locate information in non-linear reading materials. This is for the treatment activities. We will start with the pretest, followed with the first week for lessons 1 and 2 with the first set of Kahoot activity. Later we have week 2 for the second set of Kahoot activity. In week 3 we have the third set of Kahoot activity, and finally we are going to have post-test on 25th and 26th April 2022. This is a sample of Kahoot application. This is the questionnaire. For reliability and validity, the instruments used in this research are the 2021 Malaysian University English Test Papers, Session 1, Session 2, and Session 3. The examination has been validated by the panel of Malaysian Examinations Council, MEC, in order to retain the validity and reliability of the test instrument. These are our references. With that, thank you. Terima kasih diucapkan di atas pembentangan sebentar tadi. Sebelum kita teruskan dengan pembentangan yang terakhir, suka saya untuk ingatkan semua peserta dan semua pembentang untuk mengisi borang kehadiran di ruangan komen yang telah disediakan serta mengisi borang maklum balas di ruangan komen juga. Dan saya ingin mengingatkan semua peserta dan pembentang untuk tidak mengisi bahagian penilaian penceramah. Hanya perlu isi bahagian penilaian kursus sahaja. Maka dengan ini kita teruskan dengan pembentangan terakhir bagi saluran 2, iaitu dari unit perakaunan daripada Puan Armizawani binti Buang. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya mewakili unit perakaunan ingin membentangkan kajian kami yang bertajuk Model Penerimaan Teknologi ataupun TAM melalui aplikasi spreadsheet bagi topik pelanjawan dalam kalangan pelajar perakaunan Kolej Matrikulasi Pahang. Kajian kami akan menumpukan kepada model penerimaan teknologi ataupun TAM, aplikasi spreadsheet dan motivasi pelajar. Antara pernyataan masalah yang telah kita pasti adalah penggunaan komputer disyorkan sebagai keperluan untuk tujuan PDP. Seterusnya, kemahiran spreadsheet merupakan masalah bagi pelajar yang ingin cemerlang dalam bidang perakaunan dan pelajar kurang didedahkan terhadap penggunaan fungsi perisian Excel dalam pembelajaran. Objektif dan persoalan kajian. Objektif yang pertama adalah untuk mengenal pasti tahap persepsi kebergunaan dan persepsi mudah guna dapat mempengaruhi penerimaan aplikasi spreadsheet dalam kalangan pelajar perakaunan. Diikuti oleh persoalan kajiannya. Manakala objektif yang kedua pula mengenal pasti hubungan antara persepsi kebergunaan dengan motivasi pelajar dalam proses pembelajaran, diikuti dengan persoalan kajiannya. Dan objektif yang ketiga adalah untuk mengenal pasti hubungan antara persepsi mudah guna dengan motivasi pelajar dalam proses pembelajaran dan diikuti oleh persoalan kajiannya. Hipotesis nal yang pertama, tidak terdapat hubungan yang signifikan antara persepsi kebergunaan dengan motivasi pelajar dalam proses pembelajaran. Dan hipotesis nal yang kedua, tidak terdapat hubungan yang signifikan antara persepsi mudah guna dengan motivasi pelajar dalam proses pembelajaran. Terdapat 3 kepentingan kajian yang telah kami kenal pasti, iaitu kepada pelajar perakaunan, yang kedua kepada pensyarah perakaunan dan yang ketiga kepada pihak Kolej Matrikulasi. Kajian ini hanya terbatas kepada pelajar jurusan perakaunan Kolej Matrikulasi Pahang, iaitu seramai 226 orang sahaja.
Kajian yang kami jalankan adalah bersandarkan kepada kerangka teori model penerimaan teknologi atau TAM daripada Davis and al. Pada tahun 1989. Kerangka konsep kajian kami adalah bersandarkan kepada dua pemboleh ubah tidak bersandar, iaitu persepsi keboleh guna dan persepsi mudah guna, dan satu pemboleh ubah bersandar iaitu motivasi pelajar. Berikut adalah tinjauan literatur berkaitan yang pertama, hubungan persepsi kebergunaan dan motivasi pelajar, dan yang kedua, hubungan persepsi mudah guna dan motivasi pelajar. Reka bentuk kajian. Kajian ini dijalankan dengan menggunakan kaedah kuantitatif dengan menggunakan pendekatan tinjauan. Pengumpulan data kajian menggunakan instrumen soal selidik yang ditadbir sendiri untuk mendapat maklum balas segera daripada responden seperti Cadangan, Cohen, Morrison dan Mannion pada tahun 2018. Populasi kajian kami terdiri daripada pelajar khusus Perikawanan 2 jurusan Perikawanan Kolej Metrokasi Pahang iaitu seramai 536 orang pelajar, di mana sampel yang diambil adalah seramai 226 orang pelajar. Instrumen kajian untuk persepsi mudah guna kami menggunakan soal selidik yang diadaptasi daripada penyelidik Agatha and al. Pada tahun 2016, dan manakala untuk motivasi pelajar pula kami menggunakan soal selidik yang diadaptasi daripada Dania and al. Pada tahun 2019. Untuk analisis data kajian bagi objektif yang pertama, kami menggunakan skor min dan sisian piawai, manakala untuk objektif yang kedua dan yang ketiga, kami menggunakan korelasi Pearson. Untuk tata pemodelan data, kami telah mengedarkan modul spreadsheet pada pelajar dalam kelas praktikal yang dijalankan selama 5 minggu. Pada akhir kelas ataupun pada minggu kelima, pensyarah akan mengedarkan link soal selidik untuk dijawab oleh pelajar dan pensyarah akan menggunakan SPSS versi 26 bagi menganalisis data yang telah diperolehi. Untuk kebolehpercayaan instrumen, kami telah menjalankan kajian rintis yang melibatkan 53 orang pelajar jurusan perikawanan dalam kuliah 2 pada sesi 2021-2022. Daripada analisis tersebut, didapati bahawa instrumen persepsi kebergunaan dan persepsi mudah guna menunjukkan nilai Cronbunch alpha yang sangat tinggi, manakala motivasi pelajar pula menunjukkan nilai Cronbunch alpha yang tinggi. Hasil pengiraan kesahan instrumen yang diterima oleh pakar menunjukkan nilai instrumen ini berada pada tahap yang cemerlang iaitu melebihi 0.9. Ini menunjukkan bahawa instrumen ini boleh diguna pakai dalam kajian kami. Sekian, terima kasih. Demikianlah pembentangan yang terakhir bagi saluran 2, iaitu dari Puan Armizawani. Sedikit peringatan, saya ingin ingatkan semula kepada semua peserta, pembentang dan juga semua penonton bagi bengkel pembentangan kertas cadangan KMPh. Anda semua diingatkan untuk mengisi borang kehadiran dan borang penilaian yang disediakan di ruangan komen. Maka dengan ini, berakhirlah pembentangan saluran 2, bengkel pembentangan kertas cadangan KMPh bagi tahun 2022. Diharap semua kumpulan dapat melakukan penambahbaikan pada kertas kajian masing-masing berpandukan komen yang padu dari pihak juri sebentar tadi. Bengkel ini diharapkan menjadi pemacu kepada semua pensyarah untuk terus bermotivasi dalam meneruskan aktiviti kesarjanaan, seterusnya menghasilkan laporan penuh yang perlu dihantar pada 12 Julai 2022. Kalau ada sumur di ladang, boleh kami menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Maka dengan ini, berakhirlah bengkel pembentangan kertas cadangan KMPh 2022. Dengan ini, majlis bersurai. Sekian, terima kasih.